Dagangan di Bursa Malaysia meneruskan aliran peningkatan untuk hari kelima berturut-turut. FBM KLCI dibuka tinggi pagi tadi didorong momentum belian berterusan dan sentimen pasaran yang positif selain pengukuhan harga komoditi dan minyak. Pada pukul 12.28 tengah hari, Bursa Malaysia naik 8.94 mata kepada 1,578.74 mata. Antara saham aktif, Skop susut 2 sen kepada 34.5 sen, BC Mall turun 2.5 sen kepada 7 sen dan G Packet meningkat setengah sen kepada 21 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Genetek naik RM2.02 kepada RM29.20. KLK meningkat 34 sen kepada RM21.24, manakala PChem bertambah 24 sen kepada RM8.39.